Hello guys, hoy día de hoy que estamos en la... Vamos a estar en el video de cómo van, ok. ¡Enjoy! ¡Jaja! King of Oso, kita join 79 game is full. Okay, okay, so kita okay, so kita dulu apa hal ni? Kenapa ni? Terkilutap. Kenapa ni? Also, don't leave me, please. Okay, so sebentar poster mesti sebal-sebalnya warna merah. Okay, so saya di gunet try. Okay, last one. Wait, ada lagi pergi ke nanti ke? Senang je main mati. Okay, subscribe posternya. Mungkin brown. Ui, blue. Yampun. Okay, so itu tenang. Ada blue. Kenapa kau kacau saya buat tas? Sorry, poster. Saya tidak. Yes! Kita bintang ni! Yeah! Aha, pada muka blue. Pada muka. Yeah, poster. Yeah, kita bintang ni. So, kita gumet. Okay. So, kita join. Yeah, so kita dah kembali dah. Okay, saya nak ada di poster. Poster, please. Please. Yes. Poster. Yeah, so kita dah di poster. Okay. Mesti boleh menang. Okay, so kita try and oh, itulah dapat enjoy. Yes! Okay. Yes!
tú entras porque hay posterior. Si te diposte, te diposte, si fai fu, 3, 2, 1. Ok. Non. Apahan nak beli tu? Ah, nak buat tas lah dulu. Aduh, tidak. Jenina lagi. Oh, tak. Victory bro, go. Ya, kita victory. Ah, apa tu ke? Ya. Pada muka. Pada muka kamu. Oke. Ya. 5. Saya dah kerja dengan ni. Dengan kali seorang saya dah kerja. Kita beta gaya. Okay, so saya 4, 2, 1. Sudah lambat lah. So saya jadi apa? Yes, kumet. Mesti red. Red. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, please. Tata titi tutu. Itu je video kali ini. Jangan lupa like, subscribe, dan share, dan komen. Okay, bye. Jangan lupa tonton ya. Okay, bye.